Okay, let's start webinar? Okay. For the last three decades, Knowledge Center at Bursa has offered technology, resources, services, space, and a sense of community. Since 1985, 14,000 titles have been collected with care and attention to high financial literacy standards. In collaboration with a global community of institutions, we ensure access to the world's diverse intellectual and cultural economic heritage, as well as fast online services for connectivity to the financial world. Bursa Malaysia community and beyond, Knowledge Center at Bursa empowers you in your trading and investment analysis research. Financial information at my fingertips. Visit Knowledge Center at Bursa Malaysia today for the collections, for the services, for the sense of community. Okay. Investing in shares today can be your gateway to financial freedom. To participate in the stock market, you need to open a CDS and a trading account. Here's a quick guide to help you open these accounts. A CDS account CDS or Central Depository System account is fully owned and operated by Bursa Malaysia Depository. It keeps a record of the ownership and movement of shares traded on Bursa Malaysia. Simply put, when you buy stocks, shares are credited to your CDS account, and when you sell stocks, they are debited from your CDS account. In addition to a CDS account, you also need to open a trading account with a broker. A trading account is used to place your buy or sell orders in the stock market. Let us show you how to open a CDS account and a trading account in three simple steps. Step 1. Access Bursa Malaysia website and choose from any of the licensed stockbrokers listed on the website to open an account. Step 2. Once you have identified your preferred stockbroker, bring along your identity card and your bank documents to the stockbroker's office for verification. Step 3. Look out for a confirmation notice from Bursa Malaysia in your mailbox in the next few days. This mail will provide you with all your account details which you will use every time you trade. If you are new to the market and would like to learn the fundamentals of stock investing, please visit www.bursamarketplace.com. That's it! With these three easy steps, you are ready to start investing in the stock market and move towards achieving your financial freedom. Open your CDS account and trading account today! Happy investing! Hai, selamat so sejahtera. Selamat datang ke webinar kita pada hari ini. Okay, sebelum saya uh, Syaz mulakan, Syaz kenalkan diri. Nama saya Syaz, merupakan moderator anda untuk pada malam ini. Dan kita ada uh, speaker kita pada hari ini iaitu Encik Ali Fudin. Okay, sebelum uh, Syaz uh, mulakan webinar kita pada malam ini, Syaz akan uh, paparkan satu poll dan minta untuk uh, kita punya participant pada hari ini untuk jawablah poll tu. Okey. Okey, webinar kita pada hari ini bertajuk uh, pengenalan kepada teknan technical analysis, anda setuju? Dan uh, webinar ini dibawakan khas oleh Bursa Malaysia dan dikendalikan oleh Lashem. Okay. Sebelum ni, uh, sebelum tu saya minta izin terlebih dahulu untuk membacakan disclaimer terlebih dahulu. Okay. Webinar ini adalah bertujuan untuk pembelajaran semata-mata. Pihak kami tidak akan memberikan sebarang carangan untuk segala jual atau beli. Jadi pihak kami tidak akan bertanggungjawab di atas uh, keputusan ataupun sebarang kerugian pelaburan dan perdagangan yang dilakukan. Okey, mari kita kenal dengan latar belakang speaker kita pada hari ini iaitu Encik Ali Fudin. Encik Ali Fudin uh, merupakan, uh, beliau pernah berkhidmat sebagai, beliau masih berkhidmat eh? Masih ya? Masih, masih, masih. Masih, masih. berkhidmat sebagai remizer di Broker Securities Nebra Heart sejak 2017 dan beliau juga mempunyai uh, kelulusan uh, Certified Technical Analyst MSTA dan juga beliau juga merupakan uh, Certified Financial Technician CFTE And beliau juga merupakan uh, ahli Persatuan Mata iaitu Malaysian Association of Technical Analysts dan beliau juga merupakan ahli Persatuan Remaja Bumi Putra Pribumi. Dan apa khabar Adik Fudin? Hari ini beliau punya webinar pertama dengan bersama kita. Uh, assalamualaikum semua. Saya sihat alhamdulillah. Okey, uh, segan sikit. <laughs> so, Cik Ali Fudin dah ready untuk mulakan webinar kita pada hari ini? Sudah, okey. Alright, Syaz akan paskan screen dekat uh, Cik So, boleh share screen. Okay. okay. Dah ke? Dah share ke? Dah. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Uh, salam sejahtera kepada semua yang hadir pada malam ini. Okey, uh, tadi dah berkenalan kan. So nak. tadi saya boleh checklah eh? ramai juga malam ni eh. Uh, datang daripada serata Malaysia kan Okey. So topik yang kita nak a uh, bersembang eh malam ini tak bukanlah satu topik yang apa kata topik yang baru eh muslim ramailah yang dah dengar kan cuma ni mungkin uh, tapi pada pendapat saya okey uh, ini adalah itu kata, kata batu asas eh batu asas sebab daripada uh, pengenalan ni eh, daripada fundamental ni dia banyak dia akan bercambah kepada benda-benda lain yang lebih advance okey okey so jom mulakan okay. so bila kita bercakap mengenai dengan saham okey kita ada sebenarnya banyak instrumen untuk didagangkan cumanya fokus kita kali ini adalah saham dan untuk mengkaji dan mencari saham kita ada beberapa method ah cara-cara yang selalu orang gunakan antaranya adalah analisa fundamental. Okey, analisa fundamental ni apa? Analisa fundamental ini adalah kita menggunakan data-data financial ratio daripada pihak syarikat untuk kita tentukan untuk kita mencari intrinsic value eh, value sebenar sesuatu saham itu okey daripada situ kita decide lah sama ada jika law saham itu overvalued kita tidak beli tapi kalau dia undervalued kita boleh beli, ha. tapi itulah kan. Nak buat fundamental analysis ni bukan satu cara yang mudah kan? Audit ha. dia bukan mudah sebab banyak benda yang kita perlu belajar. Okey, sebab tu kalau saya sendiri pun, kalau rasa, saya rasa nak betul-betul buat analysis fundamental, saya rasa saya perlu ambil uh, macam nak belajar CFA. Ha. Kau pernah kalau pernah dengar CFA kan? Sertifikat. Ha. Uh, financial analyst ke tak saya saya tak tak sure tapi exam dia sangat susah. Okey kalau kita nak betul-betul mendalami dia kan. Okey. So lain pada analisa fundamental, kita yang paling famous lah okey paling famous paling banyak orang gunakan lagi-lagi pedagang eh, pedagang di Malaysia ini adalah analisa te analisa teknikal. Uh So kita akan uh, bercakaplah sedikit sebanyak okay, berkenaan dengan analisa teknikal selepas ini dan salah selain daripada ini ada juga yang menggunakan analisa sentimen uh, okay. Uh, dia, dia tengok maksudnya ke Malaysia ni macam mana kalau orang dulu-dulu okay. dulu-dulu satu ketika dulu zaman 90-an 80-an tu orang zaman tu tak terik pakai cat okay. Uh, mereka tak ada cat nak digunakan uh, nak pakai apa uh, nak dapatkan apa uh, quarter report company apa semua pun susah jadi mereka banyak melihat kepada berita Aa, banyak melihat kepada uh, TV, televisyen kan, tengok news apa yang keluar ataupun bertanya kepada remiser apa yang nak beli, apa nak jual kan, Aa, banyaknya macam tu ok so fokus kita adalah analisa teknikal malam ni ok so apa itu analisa teknikal ok by definition daripada segi maksud dia, dia kita menggunakan uh, pergerakan pasaran ya. Ha, kita kita kaji pergerakan pasaran menggunakan carta. Ha, kita guna chart. bahasa Melayu dia rasa macam kelakar sikit lah, sebab <laughs> kita banyak campur-campur eh, -campur, ya, sekarang ni kan. Sebab kebanyakan apa uh, knowledge yang ada bila kita trade semua platform pun semua guna bahasa Inggeris kan so chart is charts untuk menentukan arah tuju masa hadapan okay. so komponen utama yang kita nak fokus adalah harga dan volume price and volume okey ha, sebab itulah kan kita memang nak nak buat duit dekat bursa saham ni memang ada satu cara je okey ada satu cara je kita nak buat iaitu dia kena naik ha, dia kena nak harga kena naik ha, kita sebab kita kat dalam bursa Malaysia ni kita tak boleh nak short okey kita cuma boleh buy low sell high ataupun buy high sell higher Okay. Kalau macam di dalam paparan kita ni, kita boleh nampak lah sebagai contoh kan Dekat dalam platform Okey, dalam platform ada ini yang kita panggil fast quotes. Okey, di sini kita boleh nampak harga-harga uh, yang didagangkan dan juga uh, volume orang yang nak beli dan jual. Okey. Jadi uh, dalam banyak-banyak cara nak kita kaji saham ni, kenapa kita nak pilih analisa teknikal? First sebab dengan analisa teknikal lebih mudah okey ha lebih mudah untuk kita mengesan dan menjangkakan perubahan arah harga okey first sebab sebab apa sebab ianya telah dinyatakan di dalam chat okey telah dinyatakan dalam chat kita boleh nampak pergerakan tu kalau kata kita nak kalau kata kita tengok analisa fundamental okey macam mana kita nak tahu harga saham tu naik ke tidak ha, apa yang kita nampak di dalam uh, quarter report ataupun annual report itu cumalah laporan-laporan uh, uh, fundamental apa yang berlaku dengan syarikat tu yang dah berlaku lama lah kan kalau macam quarter report dia ada masa 3 bulan untuk dilaporkan kan so benda ni dah backdated berbulan-bulan uh, dia tak real time uh, so kalau dengan apa ni dengan carta dengan chart ni kita boleh nampak terus apa yang berlaku selain daripada itu kan kalau dengan analisa technical ni kita boleh nak dictate lah kita nak boleh boleh jumpa kan kita boleh tentukan bila nak beli bila nak jual okey kalau dengan analisa fundamental kan kita tak boleh nak nak tentukan bila nak masa, bila, bila masa nak beli dengan jual sebab dia tak ada real time ah dia tak ada benda yang sentiasa bergerak okey ah dia bukan dia punya pergerakan tu tidak sentiasa di apa di up, up to date lah ya dia tak up to date every time bukan hari-hari keluar report pasal company tu ha dia every 3 bulan ataupun annually. Ha, itu daripada situ. Ataupun news-news kalau ada benda-benda berita-berita tergempar ke apa kan, berita baru masuk projek ke, ha, itulah yang kita ada. Tapi dia tak boleh, kita tak boleh nak gunakan tu untuk menentukan harga in and out kita. Ha, sebab itulah analytical ni lebih mudah. Dia lebih objektif ha, lebih objektif. Kita boleh nampak, kita boleh bayangkan ha, depan mata. Okay. So, apabila kita bercakap mengenai analisa teknikal kan dia ada tiga ya tiga batu asas lah tiga filosofi of technical analysis okay yang pertama adalah market action discount everything okay market action discount everything apa ke maksudnya di mana semua benda yang berlaku ni semua dah dinyatakan di dalam carta okay tak kisahlah fundamental ke Uh, politics, boomers, uh, ekonomi kan. okay, okay macam dalam gambar ni kita, kita boleh nampak aja. Menampak uh, gambar pilihan raya kan? Uh, kalau kita kita tak tahu harga nak buat apa kan. Cuba kita tengok balik chat kita, kita tengok balik apa? Carta FBM KLCI. Setiap kali nak pilihan raya, apa yang berlaku? Terkesan tak uh, pergerakan uh, Bursa saham. Okey. Kalau kita apa kata kita ni tak terlibat eh, Nah, ha, kita kalau kata kita tak terlibat dalam dunia trading, dalam uh, investing dekat bursa Malaysia ni, uh, kita mungkin tidak uh, mengambil tahu sangat uh, apa hubung kait eh, pilihan raya dan juga market uh, tapi kita lebih fokus kepada apa, siapa nak menang, siapa kalah kan, uh, tapi kalau kata kita dah, dah ada dalam market benda-benda uh, macam ni memang akan buat kita fras lah, uh, sebagai contoh pada sekarang pun kalau kita tengok uh, perkembangan politik sekarang apa kesan daripada market itu yang kita nak nak tahu kan uh, cuma ni tak perlu nak pening-pening tak perlu nak risau sebab apa yang dah berlaku kan kata kita kita tak tak, tak buka news tak tahu pun apa yang berlaku ni kan apa yang berlaku tadi tapi kat dalam market kita tengok eh, merah ni kan adalah sesuatu ni kan okay. kalau sebagai contoh benda lain kalau bukan setakat dalam bursa je sebab ni kita cakap bila kita cakap pasal technical analysis ni dia kita boleh gunakan juga pada instrumen lain okey macam kripto okey uh, pada futures pun kita boleh guna so macam kat dalam ni gambar ni kita nampak Elon Musk ah uh, dia dia tweet simple je dia tweet simple je uh, you welcome so ada gambar uh, anjing Shiba kan doge doge kan ah uh, so daripada situ orang ambil hint ha, orang gunakan tu sebagai hint untuk tradings ha, lepas tu ada juga benda-benda yang uh, nampak macam tak, tak tak tak, directly dengan market Nah, ha, tapi bila kita bila kita tengok kenapa harga saham-saham ni bergerak kan ha, kita akan tahulah memang nampak jelas benda-benda ni semua walaupun kita tak tak nampak, okay, kadang-kadang kalau kita memang tak rajin nak buka news, tak rajin nak follow telegram, twitter Follow market kita boleh tahu dah Haa Cumanya itulah Bila kita dalam Bursa saham ni kan Lagi-lagi kalau kita Bercakap pasal uh, Technical analysis ni Kita lebih Kepada Reaction Okay ha, Kita react Kepada benda-benda yang berlaku okay? ha, Kita tak mencari sebab Okay Kalau nak mencari sebab ni ia tu, Itu dah lebih kepada uh, geng-geng uh, Fundamental ha, Kenapa Sebab apa ha, Sebab apa Sebab apa saham ni naik Sebab Uh, sebab earning meningkat Revenue meningkat Dapat projek baru kan. Itu yes Alasan dia lah kenapa uh, Harga untuk naik uh, Tapi Kalau kita guna technical analysis Kita lebih Kepada kita tak Kita tak tahu semua tu pun tak apa Apa yang penting kita nampak kat cat Harga gerak uh, Itu Okay So Seterusnya uh, Second uh, Commandment, philosophy of uh, technical analysis adalah uh, price move in trends okey uh, harga bergerak di dalam aliran okey so bila cakap uh, harga bergerak dalam aliran ni kan uh, kita ada pendapat eh yang yang ber, berkata uh, harga ni bergerak dalam keadaan yang random okey kita tak boleh nak predict uh, pergerakan harga okey sebab Uh, sebab apa kalau katalah sesuatu tu berlaku kan katalah uh, harga saham hak, harga saham tu naik atau turun kan disebabkan sesuatu news macam tadi kita cakap tadi kan benda-benda uh, yang uh, berlaku sekeliling kita kan benda tu dia tak ada trend uh, dia tak ada trend orang, orang panggil ni efficient market hypothesis dia akan bergerak sendiri harga saham tu bergerak sendiri uh, padahal sebenarnya uh, kalau kita guna kita guna Technical analysis uh, Tidak Price do trends Okay uh, Price memang ada trend Sama ada Meningkat Okay Uptrend Sideway Ataupun downtrend uh, So kita uh, Again lah kan Dalam BUSA ni Memang kita ada satu Method je lah uh, Kita nak Uptrend uh, Kita boleh buat duit Apabila buat market Buat uptrend Kita follow the trend Okay So yang kita cakap Dalam strikes ni kan uh, Buy low sell high Buy high sell higher Okay. Tapi itulah uh, in, inilah apa kita problem lah problem dengan orang kita kan bila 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 kata buy low sell high ni kan uh, dia dia terbalik tau. Bila orang selalu tak tengok uh, dia, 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 fikir rendah kan. Dia fikir harga tu rendah aje. Dia tak tengok trend. Uh, dia, bila dia tengok harga tu rendah, bila tengok harga rendah dia tengok harga harga saham tu sebenarnya dalam downtrend. So bila downtrend harga makin murah. Okay, Ha, bila harga makin murah, so dia ingat ni dah murah ni. Kan? Ha, tapi disebabkan uh, bila harga bergerak kan, ha, bila price moving trends ni, dia dia kita kena boleh guna konsep apa yang kita belajar dalam fizik. Uh, eh. Konsep uh, initial, Okay. Benda yang bergerak, okay. sesuatu yang bergerak tu dia akan mengekalkan dia punya pergerakan sehinggalah ada satu daya yang sama ataupun lebih kuat uh, yang melalui lawan dia boleh berhenti ataupun bertukar arah. so jika kalau kita memilih saham yang apa yang kata downtrend yang menurun, kita mungkin terperangkap di situ. Okey. So sebab itulah kita kita fokus. kita kalau boleh kita kalau pergi mana-mana khusus saham kan, pergi mana-mana baca buku memang banyak fokus kepada trend following, kena ikut trend. Lagi-lagi kat Malaysia ni kita ada satu trend je kan yang kita boleh buat duit so kita kena follow. Okey, ha, lepas tu satu lagi kita nak kesan kenaikan seawal yang mungkin lah, okey? Kita nak kesan uh, kenaikan seawal yang mungkin sebab lagi awal kita dapat kesan, kita punya risiko tu makin kurang lah, okey? Nah ha, ini yang orang panggil apa? Uh, kejahaga, ha, kejahaga. So kalau kata kita terlambat, kita terlambat kerja ha, biasa inilah yang kata makan pucuk kan nak ha, kita masuk dekat tingkat. 12 kan. Ha, itu bahaya. So kita nak kena detect seawal mungkin. So macam mana nak detect seawal mungkin ha, itu kita boleh lah. Kita uh, kita akan go. Kalau sempat mungkin kita go through apa uh, macam mana sedikit sebanyak pasal volume dan juga uh, pasal trend. Okay. Dari situ kita boleh guna. Okay. Next point is uh, history repeat itself okay so dalam technical analysis ini sejarah memang sentiasa berulang okay okay, okay. kita sebenarnya macam macam dengan lagu macam dengan lagu Melayu kan sejarah saya saya mungkin berulang kan, kan sebab ada logik dia di sini sebab manusia ni kita tak pernah berubah okay kita tak pernah berubah daripada zaman dulu hingga zaman sekarang ha, disebabkan itulah uh, benda-benda teknikal sebagai contoh a uh, chart pattern eh uh, chart pattern. Chart pattern ni bukan baru dikenali sejak a uh, sejak 10 20 tahun yang lalu. Dia dah berzaman dah ada benda ni. Market kalau kata market Malaysia ni mungkin dalam 30 40 tahun baru kan. Kalau market USA dah dah lebih daripada 100 tahun pun uh, a orang dah lama dah guna pakai benda ni. Dan pattern-pattern yang dah guna satu ketika dahulu seperti apa? Uh, head and shoulder Double top, double bottom uh, Triangle apa semua tu kan Masih relevant sampai hari ni Okay selain daripada itu Macam Kalau kita belajar pasal candlesticks Okay candlesticks ni juga adalah satu Kata boleh kata teknik purba lah okay. Teknik satu teknik purba lah Dia dah daripada tahun 1600 Tahun dulu dah ada dekat Jepun lah orang dah start pakai uh, Candlesticks dan candlestick ni masih lagi terguna pakai sampai sekarang sebab apa? Sebab manusia yang apa yang pakai benda-benda ni. So manusia ni memang tak pernah berubah. Dia sama je. Lagi-lagi bila cakap part emosi kan. Ha, sebagai contoh, katakanlah kita nampak harga saham tu naik. Ada tak ada, ada emotion tak kat situ kan? Ha, apakah emotion yang biasa orang lalui apabila nampak harga saham naik? lagi-lagi nah, kalau dia katalah dia baru baru belajar uh, mengenai technical trading. Okey, dia baru hadir daripada seminar saham, kelas-kelas saham kan. Dia akan bersemangat kan. Bila bersemangat, dia nak praktis ilmu yang dia dapat tu. So bila dia nampak harga saham ni kan, lagi-lagi apabila dia dah banyak tengok saham ni boleh buat duit kan. Uh, saham ni memang satu tempat yang di mana kita boleh menggandakan duit kita. Uh, 100%, 200%, beribu persen pun boleh kan. So, di situ selalunya akan muncullah sifat-sifat seperti apa, tamak, tak penyabar kan. Aa, dan benda-benda ni adalah normal. Okay? Aa, this is human psychology. Okay? So, kalau kata sebenarnya bila kita study apa, uh, technical analysis ni kan, kalau katalah kita faham dengan uh, behavior manusia kan, aa, human psychology ni kita kita boleh kita boleh relate banyak dengan market ni lagi-lagi okay? sebab sebagai contoh bila kita cakap pasal bila saya cakap tadi bila saya cakap tadi pasal kita nampak terkejar-kejar harga ataupun bila harga tiba-tiba jatuh harga crash apa yang berlaku kita akan nampak dekat market orang kelam-kabut menjual kita boleh tengok dekat apa index point harga jatuh dengan Uh, tajam eh kita sharp drop ah ha? Sh sharp drop points jatuh gila-gilanya kan kita kata uh, so emosi ni dia memang normal dengan manusia even kalau katalah kita tak ada chart kita tak trade saham pun kan okey kalau katalah tempat kita ni dilanda peperangan ke dilanda wabak apakah kita punya emotion sekarang ni apakah kita punya apa state of mind kita adakah kita tenang ataupun adakah kita takut Ha, dengan benda-benda yang apa, Benda-benda tak pasti Benda-benda yang boleh um, Mengancam nyawa kita ha, Kalau benda-benda dalam Dalam dunia yang nyata Benda-benda ni dia mengancam Kita punya nyawa Kita punya tempat tinggal Kerja semula kan ha, Tapi kalau dalam Dalam apa ni Dalam uh, Investing dalam perdagangan ni Dia mengancam modal kita lah Okay So uh, Benda ni dia memang Sangat berkait okay? ha, Dia memang sangat berkait Jadi ha, lagi, lagi bila dah cakap pasal apa, Bila dah cakap pasal Uh, duit tadi kan uh, ada antara kita yang mungkin bila trading ni uh, menggunakan duit yang itu saja duit yang dia ada masa-masa uh, zaman PKP ni uh, duit uh, sangat terhad akan uh, retrench kerja ke right? kan so bila nak trading dia akan lebih apa uh, emotional uh, so benda-benda ni uh, dia walaupun katalah um, boleh kata macam kata macam klise okey ha, lagi-lagi bagi pedagang yang baru kan ha, bila terkejar kerja harga ha, takut nak cut loss takut nak takut nak masuk pun ha, pun semua benda, benda ni adalah normal okey dia nothing new in the market so, sebab tu kalau boleh kita bila nak trade tu kita fokuskan kepada kita kena ada plan okey kita fokus kepada trading plan kita ha, kita fokus kepada plan supaya apa yang kita buat tu um uh, ada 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 time ada frame lah kan uh, ada frames uh, kita nak cuba ni emosi emos emotion ni emosi ni kita nak kurangkan okey so tadi kita dah cakap kan uh, kita nak kita nak tengok kita nak tengok pergerakan harga ni semua adalah melalui carta okey so carta ni ada model uh, okey carta ada banyak jenis okey okey tapi yang paling famous dekat Malaysia eh yang saya tengok banyak orang guna adalah candlesticks okey candlesticks tadi kita dah cakap candlesticks ni adalah satu teknik uh, zaman berzaman okey uh, sejak daripada Jepun dahulu dah dah diguna pakai uh, mungkin cara mungkin dulu dia orang tak ada teknikal macam kita lah kita terus tarik dekat komputer kan dulu dia orang kena catat pakai tangan kan uh, tapi bentuk-bentuk Uh, candle ni Dah lama dia pakai Dan Proven Okay So kalau katalah Anda tercari-cari uh, Apakah uh, Trading style anda Apakah uh, Jenis carta Technical tools Yang anda nak guna Anda mungkin boleh uh, Menggunakan Candlesticks Sebab apa Sebab dia dah Terbukti okay? uh, Zaman berzaman ha, Orang pakai Okay So bila dah Daripada zaman berzaman Orang pakai Masih relevant mesti ada sesuatu kat situ yang yang apa dia buat yang ber, yang power lah kan okey selain daripada candlestick charts kita juga ada uh, line chart okey so perbezaan line chart dengan apa ni tadi uh, candlesticks okey kalau candlesticks kita menggunakan uh, empat data okey nak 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 lukis dia open high low dan juga close ada empat empat jenis data lah tapi kalau dekat line chart kita fokus kepada closing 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 price sahaja. Okey, so bila bila kita gunakan line chart ni mungkin dia kita punya profile tak nampak macam dalam candlesticks lah. Okey, dia lebih simple. Ah, ha. tapi ada power dia juga eh sebenarnya kat line chart ni. Ha. Dia lagi simple kan sebab uh, dalam apa ni? dalam kata dalam trading ni seboleh-bolehnya kan kita nak simple kan kita punya method dia nampak macam orang kata macam macam orang kata kasar sikit tak apa saya tak sebut lah tapi nampak simple tapi tak simple. Ha, dia sebenarnya dah di dipermudahkan. okay. banyak sebenarnya banyak teknik yang kita gunakan dalam dalam trading ni dia dah di, dah dipermudahkan. Okey okey. So macam dengan line chart ni kita senang nak tengok Okay, kalau kata kita dah tak tahu trend dia ke mana kan Sekali pandang line chart ni nampak dia sengit ke mana kan Sengit ke atas ke sengit ke bawah ha, Nak tentukan breakout pun senang ha, kan? Nak lukis trend line pun senang Tak pening okay. Itu line chart lah Dia eh, lagi simple lah ha, Dia simple Simple sikit Daripada candlesticks okay. Selain daripada tu kita juga ada bar chart Okay bacat ni dia sama juga dengan apa ni dengan candlesticks okey dia sama dengan candlesticks sebab dia gunakan data open high low dan juga close tapi cara nak lukis dia tu sedikit berbeza okey orang-orang dekat apa ni dekat barat okey western western westerner dia orang banyak pakai dia orang banyak pakai bacat ni daripada dulu dia orang pakai bacat tapi apabila tokoh apa ni yang bernama Steve Nissen okey Steve Nissen dia, dia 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 jumpa, dia belajar pasal candlesticks ni lepas tu dia bawa dia dalam tahun 80-an ke 70-an begitu dia bawa uh, candlesticks ke western market lah ke USA kan ha uh, dia orang lebih suka guna candlesticks ha, uh, sebab apa sebab dia lebih senang nak nak, nak apa nak nak di ditakrifkan okey uh, mungkin kalau dah dah biasa pakai baca ni mungkinlah senang bagi anda eh nak nak nak, nak apa ni nak tentukan macam cumanya macam kalau saya kata saya tengok sekali pandang macam ni kan kat mana open mana close dia kan merah hijau macam ni kan pening juga sebenarnya ha, tapi sebenarnya chat yang sama eh kan? ha, dia chat yang sama ni chat candlesticks ni sama juga dengan chat bar uh, dengan baca tadi tu ha, ini kita boleh nampak lah kan candlestick pattern dia semua dan juga bila bercakap pasal jenis-jenis uh, okay, chart ni okey baca ni dia punya pattern tak banyak eh, tak sebanyak dengan candlesticks lah okey candlesticks ada beratus uh, beratus pattern lah, daripada single cat, single candlesticks pattern, double, triple, multiple kan okey so ini mungkin boleh belajar dalam uh, apa kelas yang lain, lah. candlestick itself is a very interesting dan uh, topik yang boleh diulas dengan panjang sebenarnya Okey, selain daripada itu kita juga ada Heiken Ashi. Okey, Heiken Ashi adalah satu. Kalau kita tengok nama pun tengok, tahulah ni Jepun eh teknik uh, candlesticks daripada Jepun lah. Okey, dia perbezaan dia dengan apa? Dengan candlesticks adalah uh, kita lebih nak menggunakan Heiken Ashi ni untuk menentukan trend. Okey, uh, kita nak tentukan trend kita pakai Heiken Ashi uh, lebih mudah. Okey, so macam mana cara nak pakai dia tu kan kita lebih mudah eh sebab sebab ni ni masih juga chat yang sama tadi eh ha, masih chat yang sama seperti kan sticks ni nah ha, tapi dia tak ada gap apa semua kan dia sedap je macam ni kan so macam mana apa perbezaan dia tu ha, mungkin saya tak ulas sangat kat sini kan ha, sebab ni pun satu topik yang boleh diulas panjang juga uh, ha, perbezaan dia adalah dia punya formula dia lah ha, okey ha, formula dia untuk untuk kita Uh, lukis uh, candle Heiken Ashi ni uh. so cara nak pakai dia ni uh, lebih mudah kan kita kita orang biasa tengok uh, dia punya size candle candle hijau ni kita pakai candle jugalah sebab bentuk macam candle kan uh, candle hijau ni kan? lagi besar candle tu lagi power lah okay, apabila dia turun bila nak berlaku pertukaran arah tu dia akan bentuk seperti doji eh. Bentuk uh, doji hand uh, doji ataupun spinning top macam ni lepas tu tukar color nah, uh, very simple tu kalau nak dipermudahkan lah cara dia kan uh. selain yeah. daripada kan? si ada banyak lagi ya. ada banyak sebenarnya banyak jenis cat point and figures uh, point and figures ini satu teknik zaman dahulu juga lah kan orang-orang uh, barat banyak guna ni even uh, kita punya pedagang-pedagang otai-otai -pedagang, uh, kita pun dulu-dulu banyak juga guna point and figures ni Okay, ini kita tak ulas lah kan? Sebab uh, mendalam lagi benda ni Okay, so kita dah tengok banyak jenis uh, chat tadi eh. Ada banyak jenis chat So kat mana kita nak uh, Kita boleh dapatkan uh, Perisian eh, uh, Perisian uh, Chatting software So salah satu yang paling utama Anda boleh dapatkan secara percuma Di platform broker anda Okay So advantage bila anda gunakan dekat platform broker ni dia real time lah. Sah. Sepatutnya real time lah. At least dekat market securities dia real time. Dekat broker lain pun saya rasa sama juga. Okay. Okay. Selain daripada tu kita juga ada trading view. Okay. Kalau kata nak tengok kan Tradingview trading view. Rasa ada ramai ke yang dah tahu pasal trading view? majoriti sekarang ni patut tahu eh ha patut tahu sebab dia sedap tak sedap eh kan? sedap eh. saya kata sedap nak guna trading view ni mesra alam ha dia alam Okey, selain daripada tu kalau dulu-dulu masa saya awal-awal uh, trading dulu masa tak ada trading view saya selalu juga guna chart nexus okay? chart nexus. Uh, tapi chart nexus dia delay datalah okey. Ha uh, dia delay data. End of day punya data. Lepas tu kita ada juga yang berbayar seperti uh, Bustar Station, meta uh, Metastock, Share Investor. Uh. Uh, tu. Memang, memang uh, ramai kan? Uh, ramai pakai trading view. Senang. Kalau delay pun, yang free version pun delay pun 15, dalam 15 minit. Ha, uh, even sebenarnya kalau dekat dekat dalam platform broker pun eh uh, saya dah perasan eh, banyak banyak yang sekarang dah uh, gunakan servis trading view juga eh untuk dia orang punya chatting tools dia, dia orang Okay, so sekarang tadi kita dah tahu uh, kita dah tahu fundamental dia Ah, uh, Bloomberg, Reuters Graphic pun ha, uh, ni saya jarang guna lah uh, tapi itulah yang Bloomberg ni sebab jarang guna sebab yang biasa yang pakai Bloomberg ni uh, Bloomberg Terminal lah, uh, dia mahal sangat-sangat mahal satu kalau kata dekat bank kan katalah kita pergi dekat bank ha, yang ada satu dekat meja big boss ha, satu lagi untuk kegunaan ramai sebab kalau tak silap saya dalam ber berbelas ke ber 20 20000 macam tu jugalah ha kalau kita nak pakai Bloomberg terminal ni dia dah siap datang dengan dia punya keyboard lagi semua okey so sangat mahal so kalau kata kita bukan Uh, file manager apa ya? kita just ya, macam kita kita kat sini mostly retailers kan uh, kita fokus kita gunakan apa yang kita ada dulu yang free free ni kan uh, kita guna yang tu dulu okey selain daripada tu kan kita ada dalam stage ni okey tapi ada juga beberapa apps yang uh, yang saya rasa menarik eh kalau kan anda juga anda nak gunakan seperti apa uh, KLSE screener okey KLSE screener dia ada bots dia ada apps dia ada juga website aa, boleh pakai tu juga dan juga apa ni aa, Malaysia Stock Biz okey nah Malaysia Stock Biz ha, dua benda ni aa, saya rasa aa, sangat berguna lah sebab apa sebab semua benda dah tunjuk kat depan kan front face pun dah, dah, dah dah, jumpa mesra alam lah juga saya kata kan mesra pengguna ha mesra pengguna senang nak pakai okey so itu adalah few of apa trading tools yang perlu kita ada lah Okey, kalau kita nak berdagang kat Bursa ni. Okey. So kita dah tahu uh, basics, kita dah tahu uh, tools apa kita nak pakai. So next is uh, one of the most basic and useful. Okey. Kalau nak dipakaikan dalam trading. Okey. That is support dan resistance. Okey. Ada macam-macam eh teknik dekat dalam uh, Bursa Malaysia ni. Uh, bukan dalam Bursa Malaysia dalam technical analysis, okey. Ha uh, tapi all in all, okay, benda tu semua berbalik kembali kepada fokusnya kepada support dan resistance juga, okay. Sebab bila ada support dan resistance, kita akan nak tengok ada breakout, ha, kita nak tengok benda-benda tu juga, okay. So, okay, support, apakah maksud support, sen? Kan? Support ini adalah satu paras harga di mana terdapat minat belian aa, yang tinggi menghalang daripada harga terus jatuh. So, kalau bahasa bahasa ekonomi dia dia supply dengan demand okay? ha, supply dengan demand so bila banyak orang menjual okay? banyak orang menjual banyak supply lah maksudnya okay? Ha, banyak supply demand tak ada eh, tak ada orang demand bila macam kita tengok lah sebagai contoh uh, sebagai contoh katakanlah kita nak ambil apa ya hmm, okay, harga harga face mask dengan harga uh, sanitizer okey masa awal-awal covid Uh, semua orang gelabahan, semua orang ketakutan kan. Bila semua orang ketakutan, semua orang takut. Alamak tak cukup sanitizer, alamak tak cukup face mask. Semua orang berebut nak beli face mask, nak beli sanitizer. So kat situ kita nampak adanya permintaan, adanya demand kat situ kan. Bila ada permintaan, ada demand, kita tengok harga, ha harga-harga apa uh, face mask, harga uh, sanitizer melambung tinggi. Okay. So bila dah melambung tinggi orang sanggup beli kan orang sanggup beli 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 sebab apa sebab takut ha, fear kan ha, emosi manusia tadi fear ha, tapi bila sampai satu tahap bila dah kata benda ni dah normalize kan oh kita memang dah hidup dalam apa uh, zaman pandemik zaman endemik kan harga face mask harga sanitizer semua jatuh jatuh kembali kepada harga yang sepatutnya lah Ha, so apabila jatuh, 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 dia tak bolehlah nak jatuh sampai harga dia jatuh satu kotak tu jadi seringgit ke apa kan? Sebab apa? Ha, sebab ada benda yang support lah kat situ. Ha, dia dah dapat, dia dah sampai, dah, dah capai tahap uh, kata keseimbangan dia, equilibrium dia. Okay? Ha, dah seimbang. So kat situ dia punya support. Bila dah tak ada benda boleh push dia jatuh kan? So kat situ kita dah dapat support resistance pula adalah satu paras harga di mana tekanan jualan uh, yang tinggi menghalang harga daripada naik okay. So ada lagi satu contoh eh, uh, macam kalau kita nak faham supply dengan demand ni, support dengan resistance ni uh, Contohnya sebagai mana kita nampak sekarang ni, uh, kita banyak work from home okay? Bila banyak work from home, kita perlu menggunakan banyak uh, peralatan komputer, apa, microphone, uh, webcam kan Bila nak pakai benda-benda ni, bukan kita seorang. So ramai kan? ramai yang nak pakai benda ni. Permintaan meningkat. Okey. orang nak pakai uh, nak edit video apa semua, kita memerlukan Grafik uh, graphic card. so graphic card sangat demand eh sangat, sangat demand sekarang ni. Apa so apa apakah kesan dia? Nah, kalau kita tak trade stocks kan, eh? kita tak trade stocks, kita sekarang ni kerja kita kita nak edit video kan, kita nak buat video YouTube ke apa kan. kita nak beli graphic card. Graphic card itself uh, harga naik melambung ha, menggila jugalah kata kan sebelum apa sampailah satu tahap di mana baru-baru ni harga naik 2 3 kali ganda eh 100 200% eh harga naik kan ha, sampai satu tahap di mana ada China crackdown apa uh, Bitcoin cryptocurrency ah cryptocurrency uh, so, eh, dia orang ada, dia orang ada ada hal lah sikit so dia, bila dia orang buat macam tu orang minat untuk mining lepas tu tambah pula, ditambah pula dengan apa uh, dengan pembekal grafik card seperti uh, Nvidia yang memperkenalkan uh, grafik card yang baru yang ada apa hash rate dia, dia cap kan ada ada threshold kan so bila berlaku benda-benda macam ni dia mengurangkan uh, demand tuan. kan so bila demand kurang harga tak boleh nak pergi lah Okay. Dia, dia sampai satu tahap, Ah, ha, ini hari tu, itu maksimum setakat hari tu. Sekarang ni harga setengah turun balik. Ha, walaupun tak dah turun sangat, setiap mahal. Tapi dia turun lah, dia dah sampai satu tahap, orang dah tak tak, tak nak beli dah. Kan. Ha, orang tak nak beli tu ada macam-macam sebab lah. Okay. Ha, mungkin disebabkan macam tadi lah, faktor-faktor tadi tu yang kita cakap. So, kalau kata kan, tak boleh nak bayangkan. Tadi saya sembang-sembang-sembang kan, ha, tak boleh nak bayangkan. So dekat dalam uh, kita ni strike kita boleh nampak lah apabila sesuatu harga tu naik okay, harga akan naik naik naik, naik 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 sampai satu tahap tak ada orang nak nak beli dah okay. sebab apa? sebab rasa dah mahal okay. katalah saya masuk kat bawah ni, saya masuk di bawah okay. semasa ha, ni kita boleh cakap pasal psikologi juga ah ha. bila cakap pasal support dan resistance ni ia berkait rapat sangat dengan psikologi so apabila harga naik, katalah saya beli harga 10 sen Okay. Saya beli harga 10 sen. Bila harga naik 1 sen, saya dah untung 10%. Naik lagi 1 sen, saya dah untung 20%. Naik, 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 naik sampai 20 sen, saya dah untung 100%. Uh, ada tak? Uh, kalau tuan-tuan dan puan-puan, ada tak emosi kat situ? Ke steady je? Ke tenang je? Uh, baru naik 20 sen. Tipi RM1 ni. Uh, eh. tak takut? Uh, ke macam mana? Uh, ada ada tak rasa gayat? Nah, rasa gayat lah takutlah kan Kau jatuh balik kan harga aku beli habis lah ni dah untung 100% ni dah lah modal masuk banyak ni kan ha, ada tak rasa takut harga tak boleh naik ha, so apabila uh, berlaku keadaan sebegitu kita jual okey ha, kita jual ni bukan kita seorang je ha. bukan kita seorang je jual ada ramai lagi orang yang berpendapat seperti kita ha, tak campur lagi dengan apa dengan apa ni dengan Orang-orang uh, yang dah memang apa kita panggil uh, op, Stock operators kan Jerung-jerung uh, yang memang dah collect Kat bawah tu kan Mereka uh, punya average memang harga lantai habis So sampai satu tahap ni Kita nampak dah start penjualan So apabila berlaku penjualan Harga tak boleh nak pergi Harga tak boleh nak pergi Saya sebagai pelabur yang uh, Short term kata kan uh, Yang sekadar melukut di tepi gantang uh, Menumpang Menumpang kenaikan harga ni Saya pun jual lah uh, So apabila berlaku penjualan ni apabila berlaku penjualan dia harga akan turun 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 turun, sampai satu tahap okey sampai satu tahap di mana uh, ada orang beli balik okey ada orang beli balik orang katalah macam tadi saya dah beli tapi ada kat dalam ni antara ada antara peserta kita dalam webinar hari ni dia tak tak sempat join dia tak sempat join harga 10 sen harga dah naik kat 20 sen ni dia takut dia kata dah mahal sangat lah hmm, Dah mahal sangat tak boleh ni kang beli pucuk So dia tunggu Dia tunggu harga turun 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 Sampai satu tahap dia kata lah harga dah turun uh, Ini kita guna apa uh, Ratio Fibonacci ke apa, -apa kan uh, okay. 38%, 61% ataupun 50% harga dah turun Dah ada discount eh, kita panggil Harga dah discount So kita pun uh, berani uh, belilah uh, Dah murah ni, tak ada puncak sangat kan Harga dah turun sikit uh, So kita beli, So bila kita beli ni uh, Ramai juga yang beli kan uh, Bila ramai membeli Dia akan membentuk support okay? Satu tahap uh, Harga tak boleh pergi dah okay, Sampai dia akan ambil masa lah Benda-benda eh? ni akan ambil masa So lagi lama uh, Dia terbentuk kan uh, Lagi kuat lah kita panggil uh, Lagi kuat So bila dah lama Main harga kat sini kan uh, So bila maksudnya ramailah yang collect okay? Ramai yang collect Dekat harga paras harga tu uh, So lagi kuat Ha, lepas tu dia tak pecah, dia naik balik ha, So, apabila naik balik, dia akan sampai satu tahap Okay, resistance tadi eh, dia sampai tahap resistance tadi tu ha, So, apabila breakout Resistance tadi, dah tak jadi resistance, sebab apa? Sebab dia dah breakout Dia naik ke atas lagi, dia cuba tahap yang lebih tinggi Ianya seperti macam ni lah, okay Macam Err uh, kita ada life goal kan kita ada matlamat kan lepas kita dah dapat satu matlamat ni kan adakah kita adakah kita macam okay done selesailah kita punya apa ni perjalanan hidup ini kita kan kita sebolehnya lepas kita sambung improve diri kita lagi eh ya? kita nak pergi aim higher ya bagi kita, kita kita aim higher okey kita nak pergi tingkat lagi tinggi ah katakanlah macam kalau katalah Uh, kita berjalan eh kita katalah kita berjalan di dalam a uh, selot eh? kan kita okey kalau kata kita berjalan di dalam selot eh mula-mula tak dalam sangat eh tak dalam sangat tapi apabila a uh, semakin dalam kita jalan di dalam selot tu makin lama makin susah nak gerak uh, so macam tu jugalah apabila kita bergerak kan eh? menghampiri ke resistensi mula-mula memang akan rasa sangat senang tapi bila sampai satu tahap bila dah dekat dengan resistance tu maksudnya dah sampai dah sampai habis daya kita lah eh. dah habis daya dah habis tenaga eh kita dah tak boleh nak push lagi buyer eh ha, kita panggil buyer eh buyer ni dah tak boleh nak dah, dah tak boleh nak tolak harga lagi sebab uh, banyak sangat resistance banyak sangat apa uh, seller seller dah bertambah-tambah ha, So harga okay, tak boleh naik ha, tapi apabila Uh, harga berjaya eh berjaya mengatasi seller tadi ni okey resistance ceiling ni dia akan buat ceiling baru dan proses ni akan berulang-ulang okey sebab tu apabila kita uh, memahami konsep support dengan resistance ni uh, kita boleh faham okey ah uh, sekologi seperti tadi itulah okey Kat sini kita nak cakap pasal resistance become support dan juga support juga boleh become resistance. So kenapa kan? Kenapa? So kenapa? So macam ni kita nampak okey harga sideways eh. Harga sideways, harga bergerak di dalam satu channel, satu saluran harga. So apabila dia melakukan breakout, okey di sini uh, di sini di demand dapat mengatasi mengatasi supply lah kan? Okey, buyer menang eh. Ha, ni kita boleh ibaratkan sebenarnya berlaku peperangan antara buyer dengan seller, okey. Ha, so bila ramai membeli, buyer menang, buyer akan push harga naik. Okey, bila buyer push harga naik, dia akan sampai satu tahap uh, macam tadilah okey. Ha, dia tak mampu nak beli lagi, dia akan buat pullback. Dia panggil pullback, retracement, uh, pembetulan harga kan? Ha. Okey. Bila sampai satu tahap, dia turun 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 sampai balik kat resistance ni kan. Kak resistance, resistance kenapa resistance ni boleh jadi support? Sebab katalah tadi uh, ada orang yang dah beli kan, ada orang dah beli harga uh, harga kat sini. Okey. Mungkin ada antara kita juga yang dah terlepas kat breakout ni. So apabila harga turun kat sini, apabila harga turun, orang yang terlepas bas ni ha, terlepas bas okay? ha, terlepas bas ni dia akan rasa ah uh, ini uh, dah murah dah ni. Ini dah dah murah dah ni, dah cukup murah dah ni. Ha. So macam mana kita nak tengok pembuktian eh benda-benda ni selalu kalau kata kita kalau kata kita dalam uh, short term trading okey. Uh, kalau kata kita tak tengok kat chart ni, uh, kita boleh tengok uh, dekat apa ni dekat uh, apa yang kita panggil kat fast quotes eh kat fast quotes. Uh, fast quotes tu yang macam dekat trading platform kita boleh tengok okey. Yang ada kita nampak buy dan sell queue tu. Uh, itu tapi itu uh, kita dah cakap pasal benda lain lah itu lebih kepada intraday trading lah ha, kan ha, cuma kat situ kita boleh nampak niat-niat orang beratur kat harga ni harga yang tadi sebentar tadi adalah resistance sekarang ni dah bertukar jadi support okey so be jikalau harga ni dapat bertahan kan? ha jikalau harga ni dapat bertahan dia akan boleh uh, kita kata berni successful lah okey dan ha, dia akan cuba buat high baru ha, break high ni Buat high baru Sampailah uh, Katalah dia test dua kali macam kat atas ni Ini kita dah boleh panggil sebagai satu pattern uh, Double top Okay So Bila belajar apa Support resistance ni In a way Kita sebenarnya dah belajar pasal uh, Market structure Okay Selain daripada tu kita juga dah belajar pasal Apa ni uh, Teknik trading apa Orang kata 1, 2, 3 pattern Haa uh, what to pattern ataupun apa box trading ataupun apa teknik a uh, T3 lah macam-macam nama diberi. Okey. Ha uh, cumanya kalau beri, uh, kita apa kita tenung duduk balik eh fikir dalam-dalam kan. Ha uh, ini semua support resistance je. Ha uh, so very basic, very basic teknik but very powerful. Okey. Ha uh, so tadi kita dah cakap pasal resistance bukan support kan. So uh, katakanlah macam kat atas ni kita dah nampak reversal. So harga jatuh kan, harga jatuh teruk ni. Ha uh, harga jatuh teruk. Harga jatuh teruk sampai paras ni yang sepatutnya tadi adalah support tapi dekat sini kita dah tak berjaya okey. Ha, buyer dah tak ada. Yang ada seller je. Okey, seller dapat tekan harga jatuh. So bila seller dapat tekan harga jatuh, dia akan cari support yang sebelum tu. Ha, kata support yang sebelum ni kat bawah ni kan. So dia melantun dekat sini. So bila nak naik balik yang tadi support dah jadi resistance jadi support sekarang jadi kezisitan balik benda-benda ni berulang-ulang so kat sini ini kata uh, boleh kata apa uh, very basic schematic kan tapi kalau kita explore dan dalam, dalam kita boleh masuk kepada apa topik uh, chat pattern pula kan uh. semua jelas ke dengan uh, support dengan resistance ni kalau ada apa-apa nanti uh, kat hujung nanti kita uh, boleh tanyalah okey okey resistance support alright cantik dia yang faham very basic but powerful so ini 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 contohlah okey ha ini contoh a contoh sebenarlah ya chat so kalau katalah kita nak melukis eh kita nak melukis cat chat pattern apa ni semua kita simple je kita permudahkan eh kita first thing first kita just buat garisan kan kita buat garisan kat mana peak-peak harga yang sebelum ni ha, mungkin ada tanya nak ambil uh, kalau kata pakai candlestick uh, nak ambil shadow ke nak ambil body ke kan ha, uh, orang ambil je peak je mana, -mana. ok peak je mana, mana nak ambil body ke shadow ke kan tak kisah tanda je dulu ok ha, uh, tanda je dulu ha, uh, lepas dah tanda tu uh, kau tengok balik resistance dengan support ni macam saya cakap tadi dia lagi banyak kali diuji kan ha, dia macam ni lah macam orang tidak dikatakan orang tu beriman selagi dia belum diuji kan ha. ha. so macam ni juga support dengan resistance ni tak dikatakan dia kuat selagi dia tak diuji lagi banyak diuji lagi strong okey katalah macam ni dah naik pop turun so kat sini dia buat sideway naik turun naik turun tak lepas lepas kan tapi once dia lepas kat sini tengok apa jadi keluar candle yang panjang kan pop keluar seketul candle pergi terus kat high yang sebelum ni. Ha, so kat sini esok eh, nak naik ke tidak kan? kita pun tak, tak sure lagi lah sebenarnya kan? Okay? Ha, kita tak sure. Ha, but then apa yang kita tahu, jika kalau berlaku breakout, kita nak entry. Ha, okay, kita nak entry lah berlaku breakout kan? So harga naik, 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 naik Sampai satu tahap di atas ni, pop, ceiling. Okay, dan Turun, naik balik. Second second time try. Tak lepas. Ha, so kita dah nampak ini resistance ni. Ha so lepas tu bila dia turun balik ding dong ding dong ha kat tahap ni dia break. Ha so bila break ni a uh, inilah yang dikatakan apa uh, support broken kan? Ha support broken kan. So dia cari support baru. So kat mana nak cari support baru? Boleh pakai yang tadi resistance lama kan. Ha so kita tadi dah garis garis sebelah sini kan. Ha tengok benda tu sampai tahap tu juga. Sampai tahap ni. Nampak tak? Ha so sebab tu bila kalau kita nak cari Uh, support dengan resistance buka chart tu besar-besar kan lepas tu tanda je dulu ha, buat je guna je horizontal line tu nak lukis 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 lukis, lukis kan semua ni ha, nanti lepas tu baru decide mana line yang okey mana line tak okey ha, kalau nak lagi simple kan tak nak pening kan pakai line chart lagi simple lagi senang tak ada nak apa tak ada nak keliru dengan high peak dia apa ni semua Okay. So jelas sikit okay, pasal uh, uh, konsep support dengan resistance ni. Okay. So next uh, dia kita olahan lagi daripada support dengan resistance adalah trend line. Okey dekat trend line. Sebelum bercakap pasal trend line, okay, kita ada tiga jenis tekniklah kan. Ya tiga jenis trend lah, uptrend, downtrend dengan sideways. So, trend sangat penting sebab kita macam tadi daripada awal tadi saya dah cakapkan kita boleh buat duit apabila uh, kita masuk dalam keadaan yang uptrend lah. Okay, So trend line ni adalah satu garis yang meng, menggabungkan uh, minimum dua titik Okay, minimum dua titik. Okay, macam ni kita dah dapat contoh eh. Katalah kita tengok harga saham tu menaik, menaik macam ni kan. So kita ambil titik lowest point from first lowest point to second lowest point. So, kita daripada sini kita extrapolate ya kita tarik je. So, kalau selagi harga bermain di atas line ni, itu kita panggil uptrend lah. Okay, kita panggil dia masih lagi dalam keadaan yang uptrend lah. Ini, ini kita panggil support juga, okay. Kita boleh gunakan ni sebagai support. So, as long as dia tak broken, steady, right je. Cumanya, itulah. Ini adalah, apa kata, ini adalah satu line yang kita lukis Orang lain mungkin lukis lain Kita lukis lain okay. Mungkin tak sama kan Mungkin ada orang tak sama Sebab mata berbeza kan Mata berbeza-beza Ini kalau kata kita nak lukis Down trend line pula Kita pakai inilah Kita balikkan konsep tadi Kita ambil high High high, higher high dia buat high lower, low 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 high ha. Okay ambil low high low high ni yang kita buat garis So katakanlah dekat initial point kita pakai yang ini saja sebenarnya satu dua point So kita extrapolate ha. Kebetulan bila bila kat bawah, bila harga dalam keadaan downtrend macam ni dia akan cuba nak try naik okay? Tapi apabila tak lepas tu kan Apabila tak lepas nah, dia akan turun lagi lah ha. Ini dah kita dah nampak lah pembuktian eh? Ha. Downtrend lah ni kuat Okay. Uh, nak rushing sikit, 9.30 dah. Uh, okay. Fan line. Okay, fan line ni konsep dia simple je. Okay. Jadi sebenarnya bila kita cakap pasal trend line tadi, dia trend line yang cantik ya, eh, dia naik dalam keadaan 4, lebih kurang 45 darjah lah. Okay. Uh, dia naik steady macam ni. Jika kalau dia naik pacak sangat, okay, uh, bila naik pacak sangat ni, ter, dia, tak sustainable, dia tak boleh bertahan lama. Uh, kenaikan tu terlalu drastik, terlalu ganas. Okay. Uh, bila terlalu laju, uh, bila terlalu laju naik ni yang kita bila cepat naik cepat juga turun ha, laju sangat naik laju lah turun dia ha, dan juga kalau katalah harga tu mendata sangat kan? dia naik tapi mendata kan so ini kita macam terbuai-buai lah okay? Ha, kita slow dan steady lah ha, tak shock sangat lah kata kan ha, tapi tak kisah ha, as long as buat duit kan ha, cumanya kat sini tu kita just kalau boleh kita nak dapatkan yang optimum lah kan kita tak nak terlalu cepat sebab risiko tinggi sembilan setengah. Okay. Okay, next konsep yang penting juga adalah volume. Okay, sebab uh, uh, macam tadi pada awal-awal slide tadi kita cakap pasal price and volume kan. Price bergerak dia perlukan confirmation okay dengan dengan volume ni. Sebab kalau tak ada volume uh, kita tak ada confirmation. Okay, so macam paling basic kan kita nak tengok apabila sesuatu harga tu naik dia perlu ada volume so bila harga naik volume ada orang beli maksud dia adalah satu kenaikan yang genuine uh, yang sebenar real lah eh. bukan fake tak tipu ini eh. betul ada lah orang beli ni uh, bukan tipu-tipu bukan main lompat-lompat uh, order kan uh, ni memang betul ada lah orang beli nah, kalau dia naik tapi volume rendah okay, itu maksudnya mungkin ada sesuatu yang tak kena lah ni tak ada sebab nak naik ni kenapa dia naik kan uh, sama juga kalau harga tu turun Volume dia rendah Okay Kalau harga turun tu Volume dia rendah Itu Bullish Okay Sebab sepatutnya Macam tadi Macam kalau harga naik Volume pun naik Kalau harga turun Volume pun kena turun Supaya dia confirmkan So kat dalam uh, Pentak refund volume ni Cara pembacaan volume ni Kita nak tengok uh, Anomaly uh, Okay Apa benda yang tak kena Kalau benda tu Macam naik Harga naik Volume naik Okay Harga turun Volume tu kan okey normal ha, dua tengah ni yang kita nak kita nak nak nak, nak apa ni kata nak teka lah kan bukan nak teka lah nak baca sebenarnya sebab kalau tak ada volume kan, macam kita tadi bila kita cakap buyer dengan seller tu kan kalau kata harga naik harga breakout harga breakout tapi volume tak ada tak ada orang beli pun tapi macam kenapa boleh breakout ni mungkin ada gap ke apa kan tapi tak ada volume Ha, itu yang boleh kita katakan takut terjadinya nanti apa ni ha, fake breakout kan ha, lagi satu bila bercakap pasal volume ni dia uh, subjektif untuk setiap counter tu okey dia tak sama sebab ada certain counters yang uh, yang volume dia katalah setiap hari volume dia adalah uh, kalau tengok kat market dap orang beli ber -ber beribu-ribu -beri bulat ha, tapi harga tak gerak ha, tapi ada juga counter yang orang beli orang beli lim, 10 lot 100 lot harga dah naik. so kena dekat situ kena tengok apa ni apa kena tengok jenis-jenis uh, counter tu jugaklah kebiasaan ni volume dia macam mana. so bila kita dah, dah biasa dengan counter tu dah tahu volume dia yang normal macam mana kalau kita perasan ada anomaly ada kelainan daripada segi volume itu kita nak mark kita nak tengok apa benda-benda tu. Okay, ni so tadi ada cakap sikit pasal breakout kan. Eh? So saya ulang balik benda ni samalah kan. So apabila breakout ni adalah apabila resistor dengan support tembus. Okay, so kalau kita nak nak pastikan genuine breakout, kita kena ada volume. Okay, selain daripada itu, kita gabungkan lah. Kita boleh gabungkan dengan konsep candlesticks. Candlestick yang padu ni macam mana? Macam marubozu kan. Solid candle. Okay, marubozu kebiasaannya ataupun gap up gap down ni eh. gap up gap down mungkin disebabkan berita-berita uh, yang baik ha, katakanlah uh, company tu dapat projek 10 juta 10 bilion kan ha. so disebabkan ada berita ganas ha, baik betul macam tu kan ha. so harga akan volume akan uh, mencanak harga pun akan gap up ha. Okay, rushing sikit sebab dah 9.35 Okay, Shaz. Hello. Hi. Ah, okay. okay <laughs> Rally sikit ujung-ujung tu sebab nak masuk questionnaire. Oh tak apa boleh. Terima kasih ya Encik Alifuddin di atas apa uh, perkongsian sudah tadi. Shaz pun fokus <laughs> dengan apa yang Encik Alifuddin ajar. Okay. Uh, untuk kepada Jawab eh. Shaz. Shaz. Okay. Okey, kepada uh, Sesiapa yang ingin mengajukan Soalan, anda boleh uh, Ajukan soalan anda uh, Di Q&A box Sahaja Sekejap